Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman penjara berjumlah 72 tahun dan denda 210 juta ringgit terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Terazak selepas mendapati beliau bersalah atas tujuh pertuduhan pecah amanah jenayah, pengubahan wang haram dan penyalahgunaan kedudukan melibatkan 42 juta ringgit dana SRC International Sendirian Berhad. Bagaimanapun, Datuk Seri Najib hanya perlu menjalani hukuman penjara selama 12 tahun setelah Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali memerintahkan hukuman penjara itu dilaksanakan serentak. Selepas mendengar hujahan kedua-dua belah pihak, Hakim turut membenarkan hukuman ditangguhkan sementara dan Datuk Seri Najib dikenakan jaminan tambahan sejuta ringgit. Beliau juga perlu melapor diri pada 1 dan 15 hari bulan setiap bulan di Balai Polis Berhampiran. Bagi kesalahan salah guna kuasa, Datuk Seri Najib dikenakan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit, iaitu lima kali ganda nilai suapan atau rasuah. Manakala bagi tiga kesalahan pecah amanah, dia dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun setiap satu pertuduhan. Sementara bagi tiga kesalahan pengubahan wang haram, Amla, Datuk Seri Najib juga dihukum penjara 10 tahun setiap pertuduhan. Tiada hukuman denda dikenakan terhadap pecah amanah dan pengubahan wang haram. Hakim Muhammad Nazlan dalam keputusannya berkata, tujuan hukuman bukan bertujuan menghukum pesalah tetapi sebagai peringatan kepada masyarakat. Beliau turut mengambil kira sumbangan tertuduh sebelum ini kepada rakyat dan negara ketika menjawat jawatan Perdana Menteri. Datuk Seri Najib yang merupakan Perdana Menteri ke-6 menjadi ketua negara pertama di Malaysia yang diheret ke mahkamah. Sepanjang perbicaraan berlangsung, pihak pendakwaan yang diwakili Timbalan Pendakwa Raya Datuk V. Sitambaran telah memanggil seramai 57 orang saksi. Manakala pihak pembelaan yang diwakili oleh Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah telah pun memanggil seramai 19 orang saksi. Pada 5 Jun lalu, hakim menetapkan hari ini untuk mengumumkan keputusan selepas mendengar hujahan dari kedua-dua pihak pada akhir kes pembelaan. Farhana Azwan Ismail, Berita RTM.